Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razik Razikin Abdullah. Dan saya Rafiza Haji Mahmud. Berita-berita utama malam ini. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota berkenan berangkat menandatangani buku takziah berikutan kemangkatan ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Queen Elizabeth II. Negara Brunei Darussalam mencatatkan peningkatan 62.5% jumlah perdagangan pagi bulan Jun 2022. Duli Yang Amat Mulia Pada Kesri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pada Kesri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizuddin Wa Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri selaku wakil kerajaan ke bawah duli yang mahamulia berkenan berangkat ke kediaman rasmi Pesuruhjaya Tinggi British di Bandar Serbegawan bagi menandatangani buku taksiah berikutan dengan kemangkatan ke bawah duli yang mahamulia pada kesri baginda Queen Elizabeth II baru-baru ini. Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Queen Elizabeth II mangkat pada hari Kamis 8 September 2022 ketika berusia 96 tahun. Berikutan kemangkatan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Queen Elizabeth II, anak anda Baginda iaitu ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda King Charles III diisytiharkan menjadi King of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland yang baharu. Keberangkatan tiba Duli Yang Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota dijunjung oleh Tuan yang terutama John Virgo, Pesuruhjaya Tinggi British ke Negara Brunei Darussalam, juga menandatangani buku takziah yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Irwan bin Pihin Datuk Pekermerjaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua. status harian normal baru COVID-19. Dua kes kini berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan maklumkan 69 kes dilaporkan sembuh hari ini. Jumlah keseruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 84.6% bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.1% manakala liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 78.2% Lima calon program penilaian perantisan yang berjaya diraihkan pagi tadi oleh Total Energies EP Brunei BV dalam satu majlis penandatanganan program skim perantisan. Program menyasarkan graduan tempatan yang belum bekerja dan mereka yang mencari pengalaman kerja industri sebagai sebahagian daripada pengajian lanjutan. Majlis berlangsung di The Empire Brunei, Cerudong. Penyerahan sijil disempurnakan oleh Datuk Sri Paduka Awang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Calon-calon yang berjaya diberikan kontrak perantisan bersama Total Energies dalam pelbagai bidang. Melalui program perantisan ini juga, para graduan akan didaftarkan dalam program Simpur untuk membantu dan membimbing mereka dalam laluan kerjaya serta sebagai pemimpin. Kursus Bahasa Turki memberi peluang kepada masyarakat di negara ini menyelami keunikan bahasa dan seni Turki. Ikuti bahan beritanya selepas ini. keindahan dan keunikan hutan hujan semula jadi di negara brunei darussalam dijangka menjadi tarikan kepada para pelancong republik turki menurut duta besar istimewa dan mutlak republik turki ke negara brunei darussalam sebagai persediaan bagi kedatangan pelancong turki ke negara ini kedutaannya telah menganjurkan kursus bahasa turki kepada orang ramai Kursus tersebut memberi peluang kepada masyarakat di negara ini menyelami keunikan bahasa dan seni Turki. Dibukakan kepada orang ramai setiap hari Jumaat dan Ahad, kursus diadakan di Keretaan Besar Turki di Kampung Manggis 1. This is entirely scientific uh, way of conducting the language course itself. by the end of the course if the, uh, the, uh, an exam will be conducted and if they pass the exam they will just have an uh, internationally recognized turkish language uh, degree Tuan yang terutama Profesor Dr Hamid Ersoy juga menjelaskan berikutan sambutan yang sangat menggalakkan daripada orang ramai kedutaan tersebut merancang untuk mengadakan kelas lanjutan bahasa berkenaan kursus antara lain mendedahkan para peserta cara berbicara yang dapat digunakan dalam kehidupan seharian dengan mudah They can uh, speak Turkish, very very basic uh, level. Every three months, uh, we have uh, examination, and then we, we uh, will give them uh, certificate uh, for A1 level, A2 level, B1 level, B2 level, like this. I'm hoping, uh, ada percekup lah this a conversation with Turkish punya people. kita bahasa, uh, Turkish ini. supaya dapat kita ni digunakan di masa depan lah. Kalau kita ni fikirkan payah, memang ayah payah. Tapi we, kita ni fikirkan, fikiran kita ni, we can do it. We can do it. Macam Atok Ustaz, kita ni mesti semangat belajar bahasa orang. Negara Brunei Darussalam mencatatkan nilai jumlah perdagangan sebanyak 3244.1 juta ringgit pada bulan Jun 2022 iaitu peningkatan sebanyak 62.5% daripada 1995.9 juta ringgit pada bulan yang sama tahun 2021. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran medianya mengungsikan, bagi perubahan bulan ke bulan, jumlah perdagangan bagi bulan Jun 2022 meningkat sebanyak 14% berbanding dengan bulan Mei 2022. Jumlah ekspor meningkat sebanyak 61.1% pada bulan Jun 2022 berbanding bulan Jun 2021. Ini terutamanya disebabkan oleh peningkatan eksport bahan api galian dan kimia. Peningkatan eksport bahan api galian didorong oleh peningkatan nilai eksport minyak mentah dan produk petroleum. Peningkatan eksport minyak mentah terutamanya disebabkan oleh peningkatan harga purata. Dari segi komoditi eksport, bahan api galian merupakan penyumbang utama kepada eksport negara Brunei Darussalam, diikuti dengan bahan kimia dan jentera dan kelengkapan pengangkutan. Pasaran ekspor utama pada bulan Jun 2022 adalah Malaysia, diikuti oleh Australia dan Singapura. Komoditi ekspor terbesar ke negara Malaysia, Australia dan Singapura adalah bahan api galian. Bagi import pula, jumlah nilai menunjukkan peningkatan terutamanya disebabkan oleh peningkatan import bahan api galian. Lima komoditi import utama pada bulan ini adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengangkutan, makanan, barang keluaran kilang dan bahan kimia. Dari segi import mengikut rakan dagangan, sumbangan terbesar adalah dari Malaysia diikuti oleh Emiriah Arab Bersatu dan Iraq dengan komoditi import terbesar adalah bahan api galian mengikut mod pengangkutan peratus yang tertinggi bagi kedua-dua ekspor dan import adalah mod pengangkutan laut Dikuti oleh pengangkutan udara dan melalui darat. Laporan perangkaan perdagangan barangan antarbangsa bagi bulan Jun 2022 boleh dapati melalui laman sesawang JPS di DEPS.MOFI.GOV.BN. Kementerian Pertahanan mengungkapkan program perkembangan eksekutif bagi dasar awam dan pengurusan bagi pegawai-pegawai kanan kali ke-17. Program berlangsung di Institut Pengajian Pertahanan dan Strategik Sultan Haji Hassanal Bolkiah, Bolkiah Garrison sehingga 2 Disember 2022. Dalam ucapan perasmiannya, Colonel Bersara Nur Suryati binti Haji Syarbini, Setiausaha Tetap Dasar Kewangan dan Pentadbiran Kementerian Pertahanan menekankan Kementerian Pertahanan menitikberatkan nilai program tersebut bagi pembangunan profesional sumber manusia ke arah memastikan pegawai dalam peranan kepimpinan berkebolehan dan cekap menggalas tanggungjawab semasa serta akan datang. 30 peserta mengikuti program yang disampaikan oleh ahli faculty academic dan pakar berpengalaman dan dari Sekolah Dasar Awam Lee Kuan Yew, Universiti Nasional Singapura. Pusat Sejarah Brunei melalui bahagian penyelidikan dan dokumentasi pagi tadi mengadakan program Bicara Sejarah di Pusat Sejarah Brunei. Program yang bertema Sejarah Asas Kejayaan dan Kecemerlangan diadakan bersempena dengan Festival Hari Belia Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-17. Hadir Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan setia usaha tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dalam program ini, dua tokoh belia yang merupakan penerima anugerah belia cemerlang mengungsikan latar belakang, pengetahuan, pengalaman dan cabaran serta sumbangan mereka dalam bidang masing-masing program sumbangannya dijangka dapat memberikan pendedahan yang bermanfaat kepada masyarakat khususnya generasi belia agar sentiasa menyedari peranan dan tanggungjawab mereka Semua produk keluaran Pepsi Food China Limited China telah diarah oleh Jabatan Hal Ehwal Syariah Kementerian Hal Ehwal Ugama untuk diasingkan dengan serta merta ke ruang non halal section. Arahan dikeluarkan susulan aduan orang, ram, orang, orang awam mengenai penjualan produk makanan ringan iaitu keropok lace grilled pork flavor di beberapa pasaraya dan kedai di negara ini. Hasil siasatan dan pemeriksaan beberapa produk lain dari syarikat pengeluar yang sama turut didapati dijual dan diedarkan oleh syarikat pengimport produk berkenaan. Sehubungan itu demi menjaga maslahat masyarakat Islam di negara ini, para pemilik, pengurus, pengusaha, peniaga, pembekal dan pengimport produk adalah diingatkan supaya lebih peka terhadap produk-produk import yang akan dijual kepada orang ramai dengan memastikan produk halal tidak bercampur dengan yang tidak halal. Sebarang aduan atau perkongsian maklumat mengenai penjualan produk-produk tidak halal secara terbuka, hubungi talian 7166222 atau mana-mana pejabat bahagian kawalan makanan halal di setiap daerah. Permohonan ke Institut Pendidikan Teknik Brunei IBTE bagi pengambilan Februari 2023 kini dibukakan sehingga 1 Oktober 2022. Bagi memberi peluang kepada orang ramai yang berminat untuk mengetahui lebih dekat mengenai program-program yang ditawarkan, IBTE akan mengadakan hari terbuka selama dua hari bermula 27 September 2022. Menurut Saranak Baru IBTE, hari terbuka itu akan diadakan di School of Aviation, Kampus IBTE Sultan Saiful Rizal. 13 program akan ditawarkan di peringkat diploma, HRN Tech, NTEC dan ISQ untuk pengambilan bulan Februari 2023. Atlet negara akan menyertai lima acara pada sukan Malaysia Sukma kali ke-20 yang bakal diadakan di sekitar Lembah Klang dan Langkawi pada 16 hingga 24 September ini. Untuk edisi kali ini, atlet negara menyertai acara akuatik renang, karate, petong, pencak silat dan wushu. Kontingen terdiri daripada 13 atlet dan 7 pegawai bertolak ke Kuala Lumpur, Malaysia petang tadi. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud setiausaha tetap kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Kontingen negara diketuai oleh Dayang Umi Kaltum binti Haji Abdul Karim selaku Chef de Mission.